근데 사투 이기기가 세워. 어, 나네. 나. 난 두 시간. 아. 스폰 하기 미루. 아, 한 안진. Oh, dia siap sedikit lah. Dia memang jadi tak kisah sama spray kit. Tak kisah kalau tak ada sedikit sana. Tali tembak lah. Tak tahu ada. Ping is everything kan. Eh apa, fast is everything. Mission accomplished. Buka. Right. One. Mega. Ya. Di mana kita ni weapon tak ada babi. Pakai jelah punya ada. Kita dah dalam king sangat. Nightmare ada. Buka ah. Lemo dia. Tak tahu. Jadi ni boleh jual. Jadi ni boleh jual satu king sel kalau ada weapon tu. Nah, lepas tu letak sampai 5 hari ni ben. Sewa. Kau jual berapa SD dia ni? Kau jual adik kau berapa SGD? Mission fail. Yeah. Barang dalam 4 berapa?
tak apa apa ada. Berapa kau punya? Jual? Banyak apa? Bos boleh jual RM30 je kan? ID sampah. Harap aku jual RG ni kan. Sabaran lagi aku pakai ke semua. Harap aku jual. Kalau letak satu key baru tak jual. Malah aku nak topak-topak nak beli barang lagi. Double kill. Headshot. Mission failed. Belum mah. Lagi dua. Ingkit eh. Kau ingkit eh. Lagi satu eh. Sekejap. Kau tengah spinner apa tak? Hello? Hello, hello, hello. Team victorious. Dah biar.